Bismillahirrahmanirrahim. Idza as-samaa'u syaqqat wa adzinat li rabbiha wa huqqat wa idzal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adzinat li rabbiha wa huqqat. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura. Innahu dhanna an lan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira. Surah Insyiqaq ayat 1 sehingga 15. Apabila langit terbelah dan patuh kepada Tuhannya, dan sudah semestinya patuh, dan apabila bumi diratakan dan memuntahkan apa yang ada di dalamnya dan menjadi kosong, dan patuh kepada Tuhannya, semestinya ia patuh. Wahai manusia, sesungguhnya kamu telah bekerja keras menuju Tuhanmu, maka kamu akan menemuinya. Maka apapun orang yang catatannya diberi sebelah kanannya, maka akan diperiksa dengan pemeriksaan yang mudah, dan dia akan kembali kepada keluarganya yang sama-sama beriman dengan gembira. Adapun orang yang diberi catatan di sebelah kirinya, dari sebelah belakangnya, maka dia akan berteriak, celakalah aku, dan dia akan masuk ke dalam api yang menyala-nyala, yakni neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Sungguh dia dahulu di dunia bergembira di kalangan keluarganya yang sama-sama kafir. Sesungguhnya dia mengira bahawa dia tidak akan kembali. Tidak demikian. Sesungguhnya Tuhan selalu melihatnya. Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang perihal dua jenis manusia di akhirat nanti yang bakal menerima catatan amalan sesuai dengan perbuatannya dan mendapat balasan yang setimpal di akhirat nanti. Allah SWT mulakan surah ni dengan firman-Nya apabila langit terbelah, yakni ketika kejadian hari kiamat, perkara ini akan terjadi. Wa azinat li rabbiha wa huqqat. Dan perkara ini adalah perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Langit itu mendengar kepada Tuhannya dan patuh kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala supaya ianya membelah. Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha Agung. Tidak ada perkara yang dapat menghalanginya daripada melakukan apa sahaja untuk membelah langit ketika terjadinya hari kiamat. Apabila bumi diratakan, wa idzal ardu muddat, tak kala berlakunya hari kiamat, seluruh permukaan bumi ini akan diratakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukit bukau akan hancur
apa sahaja yang ada di hadapan mata manusia akan dihamparkan sehampar-hamparnya, diratakan serata-ratanya. Ibnu Jarir meriwayatkan daripada Ali bin Al-Husain bahawa Nabi SAW bersabda, bila terjadi kiamat, maka Allah akan membentangkan bumi sebatas kulit yang disamak, sehingga tidak ada tempat bagi manusia selain tempat untuk kedua kakinya. Lalu akulah orang yang pertama kali akan dipanggil, sementara Jibril berada di sebelah kanan Ar-Rahman. Demi Allah, dia tidak melihatnya sebelumnya. Lalu aku berkata, wahai Rabbku, sesungguhnya ini Jibril telah mengkhabarkan kepadaku bahawa engkau telah mengutusnya kepadaku. Allah Azza wa Jalla menjawab, benar. Lantas aku diberi syafaat. Kemudian aku berkata, wahai Rabbku, hamba-hambaku telah menyembahmu di penjuru bumi. Ia mengatakan itulah maqam al-mahmud, yakni tempat yang terpuji. Dan Allah Subhanahu Wa Taala sambung lagi dalam ayat yang keempat, wa alqas ma fiha wa takhallat, dan memuntahkan apa yang ada di dalamnya dan menjadi kosong. Apa yang ada di dalam permukaan bumi, bumi ini akan memuntahkan semua yang ada. Mayat-mayat yang ditanam, yang dikafankan sejak dahulu kala akan dibongkarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semua keluar daripada permukaan bumi. Mujahid dan Qatadah berkata, dan patuh kepada Tuhannya, dan sudah semestinya bumi itu patuh sebagaimana telah dikemukakan sebelumnya. Macam tadilah kan, wa adinas li rabbiha wa huqqat. Seperti mana langit yang terbelah tadi patuh kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala untuk membelah, begitulah juga bumi patuh kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala untuk menghamparkan dirinya dan mengeluarkan segala apa yang ada di dalam perut bumi. Inilah kejadian yang amat mengerikan manusia berlaku pada hari kiamat, yang mana manusia beriman akan rasa gerun di dalam hatinya dan berusaha sedaya upaya untuk mempersiapkan diri sendiri supaya apabila berlakunya hari kiamat, kita berupaya untuk membawa bekalan amal kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Wahai manusia, sesungguhnya kamu telah bekerja keras menuju Tuhanmu. Yakni engkau telah berusaha menuju Tuhanmu dengan usaha yang keras dan mengerjakan amalan, maka pasti kamu akan menemuinya. La rabbika kadhan famulaqih. Suatu hari nanti kita akan menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang buat perbuatan amal soleh, dia akan mendapat ganjaran amal soleh. Dia rajin bangun sembahyang subuh, boleh sembahyang berjemaah kat masjid, dia menjaga solat 5 waktu, puasa di bulan Ramadan, melakukan amal ma'ruf nahi munkar. Dan orang-orang yang berusaha menuju kepada Tuhannya dengan berusaha bersungguh-sungguh, inilah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala ceritakan bahawa kita ini orang yakin akan menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada syahid dari perkataan ini, sebagaimana diriwayatkan oleh Abu Daud At-Tayalisi dari Jabir berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Jibril mengatakan, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiduplah sesukamu, tetapi ingat sesungguhnya engkau akan mati. Cintailah apa sahaja yang engkau mahu cintai, tapi ingat suatu hari nanti engkau akan berpisah dengannya. Dan beramallah sesuka hatimu. Buatlah apa sahaja yang kamu nak buat, tapi ingat sesungguhnya engkau akan menemui akibat. Di antara ahli tafsir
ada yang mengembalikan dhamir, yakni kata ganti tersebut kepada firman Allah Ta'ala Rabbaka, yakni dengan lafaz famulaqin Rabbaka, artinya lantas amalanmu akan dibalas dan usahamu akan dihitung. Dengan demikian, maka dua pendapat tersebut saling mendekati. Ibn Abbas pula berkata, berkaitan dengan ayat ni, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi ini, wahai manusia, sesungguhnya kamu telah bekerja keras menuju Tuhanmu. Maksudnya, sesungguhnya kerja kerasmu wahai manusia benar-benar lemah. Barang siapa boleh menjadikan kerja kerasnya demi mentaati Allah, maka lakukanlah. Dan tidak ada kekuatan kecuali milik Allah Subhanahu Wa Taala. Kita buat amal ni pun kan, bukan dengan kekuatan diri kita sendiri. Orang yang banyak duit bersedekah, dia buat amal. Duit tu pun bukan dia punya. Allah Subhanahu Wa Taala yang punya. Semua kekuatan itu adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Wa فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Maka apapun orang yang catatannya diberikan sebelah kanannya, maka dia akan diperiksa dengan pemeriksaan yang sangat mudah. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Mudah-mudahan Allah SWT menggolongkan kita, menggolongkan saya dan semua daripada kita dalam golongan orangnya hisaban yasira, yang dipermudahkan pemeriksaan kita, hisab kita nanti di hadapan Allah SWT. Yakni kemudahan tanpa kesusahan, tidak diputuskan seluruh amalannya secara detail. Allah SWT buat lebih kurang aja, kan, tidak detail. Kerana siapa saja dihisap secara detail, maka ia pasti akan celaka, kan. Mudah-mudahan Allah SWT mempermudahkan urusan amalan, urusan hisap kita. Imam Ahmad meriwayatkan dari Aisyah, ia berkata, Rasulullah SAW sabda, barang siapa yang dihisap secara detail dalam hisapnya, maka ia akan diazab. Aisyah berkata, lalu aku katakan, bukankah Allah Ta'ala telah berfirman, maka dia akan diperiksa dengan pemeriksaan yang mudah. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Beliau menjawab, itu bukan dimaksudkan untuk hisab, akan tetapi untuk memaparkan amalan. Barang siapa yang dihisab secara detail dan hisabnya pada hari kiamat, maka ia akan diazab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memelihara kita, insya-Allah. Dari Ibnu Jarir, meriwayatkan dari Aisyah, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya tidak ada seorang pun yang dihisab pada hari kiamat kecuali pasti akan diazab. Lalu aku berkata, bukankah Allah Ta'ala berfirman, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, maka dia akan diperiksa dengan pemeriksaan yang mudah. Boleh menjawab, itu adalah pemaparan. Sungguh, sesiapa yang dihisap secara detail dalam hisapnya, maka ia akan diazab. Beliau mengisyaratkan tangan dengan jarinya seakan-akan sedang menggaris. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Dia akan kembali bersama-sama dengan keluarganya yang beriman, masrura, dengan keadaan gembira. Inilah orang yang mendapat amalannya, buku amalannya dari sebelah kanan, dan dia akan bergembira di dalam syurga bersama-sama dengan ahli keluarganya yang beriman. Dulu masa dia kat kampung, kan, dengan Pak Long dia, dengan Mak Alongnya, dengan Pak Angahnya, dengan ibu dan ayahnya, dengan adik-beradiknya, semua beriman. Kemudian Allah SWT tarik, mati seorang demi seorang, demi seorang, demi seorang, sampailah Allah Ta'ala tarik nyawa kita, pergi meninggalkan dunia ini. Di akhirat nanti, semua yang beriman ni
Allah SWT akan himpunkan. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Kita akan bertemu kembali dengan ahli keluarga kita dengan keadaan gembira. Sebenarnya kita tak perlu sedih bila ada ahli keluarga kita yang mati. Kan? Tambah-tambahlah kalau kita yakin dia tu beriman dengan melihat amal solehnya. Dan kita pun insya-Allah hidup dalam keadaan beriman dan kita harap kita mati dalam beriman. Nanti ke akhir hari kita akan jumpa kembali insya-Allah. Kan? Hanyalah suatu perpisahan yang sementara. Macam kita duduk kat kampung, mak ayah kita duduk kat kampung. Kita duduk bekerja di mana-mana, bekerja di Kuala Lumpur, keluar daripada kampung kita. Kan? Suatu hari nanti kita akan balik. Jadi kita taklah sedih sangat. Kan? Sebab kita yakin suatu hari nanti kita akan bertemu. InsyaAllah. Yakni ia kembali kepada keluarganya di syurga. Demikian yang dikatakan Qatadah ad-Dhahak. Masruran, yakni bahagia dan merasa senang dengan apa yang telah diberikan Allah Azza wa Jalla kepadanya. Amma man utiya kitabahu wara'a zahri fasawfa yad'u thubura. Dan ada pun orang yang catatan diberikan sebelah belakang. Ini orang yang sangat malang, yang diberikan catatan amalannya dari sebelah belakang, yakni dari tangan kirinya, dari arah belakang. Tangannya dilipat ke belakang, kitabnya diberikan kepadanya seperti itu. Maka dia akan berteriak, celakalah aku, yakni kerugian dan kebinasaan. Fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Dia akan dimasukkan ke dalam api yang menyala-nyala neraka. Sungguh dia dahulu di dunia bergembira di kalangan keluarganya yang sama-sama kafir. Innahu kana fi ahlihi masrura. Masa dekat dunia itu dia bergembira dengan kekufurannya, bergembira dengan ahli keluarganya yang kafir. Allah Subhanahu Wa Taala akan mengazab manusia-manusia yang seperti ini, yang mengambil kenikmatan dunia, kebahagiaan, kesenangan dunia tanpa memikirkan akibatnya di akhirat. Tidak takut akan kesudahan nantinya di akhirat. Sehingga akhirnya dengan akan dibalas kesenangan sesaat tersebut dengan kesedihan yang panjang. Sesungguhnya dia mengira bahawa dia tidak akan kembali kepada Tuhan. Innahu dhanna an la yahur. Manusia-manusia ini pada sangkaan mereka tidak akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak akan mati. Hidup selama-lamanya. Itu yang buat macam-macam. Dia ada kuasa dengan cara kuasanya, mengumpul harta sebanyak-banyaknya, menindas rakyat, menipu rakyat. Orang yang berniaga menipu dalam perniagaan, tidak takut dengan azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang miskin mencuri, tidak takut akibat mencurinya akan dihisap di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah ujian masing-masing. Yang pentingnya bagaimana kita menghadapi kehidupan dunia ini dengan matlamat bahawa satu hari nanti kita akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat nanti. Akhir sekali ayat yang ke-15, Allah SWT kata, bala inna rabbahu kana bihi basira. Tidak demikian, sesungguhnya Tuhannya selalu melihatnya. Yakni tidak demikian, sesungguhnya Allah akan mengembalikannya sebagaimana mengadakannya. Kemudian amalan-amalannya dibalas, yang baik maupun yang buruk. Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha mengetahui dan Maha mengenal. Inilah sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadi keyakinan kita orang yang beriman. Setiap apa yang kita buat, baik kecil ataupun besar, semua itu adalah bawah pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala tahu apa yang kita buat. Mudah-mudahan Allah SWT beri kekuatan kepada kita untuk beramal, insya-Allah.